Apa yang saya nak sebutkan di sini ialah selepas 10 bulan tiba-tiba pada bulan 8, pada bulan 7 2020. saya cerita ringkas, ringkas. Berbangkit satu keadaan di mana saya mendapati Presiden AMNO secara sulit mengadakan pertemuan dengan DAP dan Anwar Ibrahim pada satu malam di Ampang Rengkasnya merancang untuk membuat jajaran baru. Bulan Julai 2020 selepas Datuk Najib dijatuhkan hukuman oleh mahkamah. Orang di luar tak nampak. Tapi saya yang berada dalam kerajaan dan berada dalam pentadbiran parti berdepan dengan satu suasana yang sebahagian besar ahli AMNO ini live ni saya punya ucapan difahamkan buat live maka orang AMNO seluruh Malaysia dengar kalau saya bercakap benda yang bohong esok saya didakwa tapi saya dah ulang perkara ni saya rasa dah berbelas kali tak ada siapa berani bangkit dan untuk menafikan apa yang saya kata saya ulang dah berulang-ulang kali supaya sejarah ini diperbetulkan ya sebab sejarah kononnya bersatu nak bunuh amno kononnya pas yang menghancurkan muafakat nasional kononnya ismail sabri ini petualang lah dan sebagainya ini naratif naratif standard yang dihidangkan di bawah kerana cerita yang sebenar ini tidak pernah dihidangkan pada khalayak yaitu pertemuan sulit dibuat merancang jajaran baru Kenapa jajaran baru itu dibuat? Setelah antara lain. Hasrat pribadi tak tertunai. Ini saya kata ni. Dasar. Yang jadi rosak parti kerana kepentingan perjuangan individu. Yang lain diwayangkan dengan skrip-skrip. Menampakkan seolah-olah perjuangan benda yang besar. Tapi realiti sebenar kepentingan individu. Yang pada bulan Julai dan Ogos itu, UMNO meminta tiba-tiba nak jawatan Timbalan Perdana Menteri melalui keputusan Biro Politiknya. Tiba-tiba nak minta. Kenapa? Kerana ada orang yang panik. Dia nak pegang pada kuasa. Tiba-tiba minta jawatan Timbalan Perdana Menteri. Mereka cerita, saya antara orang yang terlibat, tukang pergi minta, Kebetulan Tansi Muhyiddin Terlalu keras dan tegas Jawab Siapa pun boleh jadi Timbalan Perdana Menteri daripada UMNO Kecuali Zahid Hamidi Boleh tanya Muhyiddin pun masih hidup Zahid Hamidi pun masih hidup Dan saya sendiri beritahu kepada Zahid Harapan dia nak jadi Timbalan Perdana Menteri ni Nampaknya tak boleh Mungkin orang tak tahu Kenapa Muhyiddin jawab macam itu Walaupun secara umum daripada awal pendirian Tan Sri Muhyiddin tak melantik timbalan Perdana Menteri kerana Zahid masih ada kes di mahkamah. Tapi ada benda yang saya fikir yang lebih memperkuatkan pendirian Tan Sri Muhyiddin untuk tidak melantik Presiden UMNO timbalan Perdana Menteri. Antaranya ialah sebagai Perdana Menteri Tentu dia dapat laporan daripada special branch. Apa kerja Presiden AMNO? Apa benda yang telah Presiden AMNO buat? Siapa yang dia telah jumpa? Dan sebagainya. Maka saya yakin pertemuan di Ampang di sebuah rumah di Ampang pada satu malam itu ada dalam pengetahuan Tansi Muhyiddin. Artinya tikam belakang. Tentu Perdana Menteri tahu. Siapa-siapa jadi Perdana Menteri ada akses kepada maklumat yang orang lain tak ada maklumat selain daripada mungkin kerana pendirian Sri Muhyiddin sendiri dia nak berkeras tentang tak melantik orang yang sedang ada kes dalam mahkamah tapi apa yang saya nak tekankan di sini jajaran baru itu bermula hanya setelah hasrat nak jadi timbalan perdana menteri tidak diterima bulan berapa bulan julai bulan ogos apa bukti? Bulan Ogos Anwar Ibrahim mengisiharkan Dia cukup bilangan Recall balik tuan-tuan Check balik dalam laporan media Bulan Sembilan nak pilihan raya di Sabah Pilihan raya negeri Anwar minta mengadap Kerana dia ada bilangan yang cukup Daripada mana datangnya bilangan yang cukup tiba-tiba Sedangkan kerajaan sedang wujud dan utuh kerana ada orang menjanjikan pada Anwar Ibrahim. Bersedia memberi sokongan pada Anwar Ibrahim. Nak menjayakan jajaran baru. Bulan berapa? Bulan 8, bulan 9 tahun 2020. Saya nak menguraikan ini. Nak menceritakan maneuvering politik. Kerana agenda pribadi. Bukan kepentingan parti ataupun ummah. Kita sudah jadi kerajaan. UMNO dan PAS. Menterinya daripada UMNO dan PAS. Kita sedang menang pilihan raya. Rakyat sedang bergelumang dengan COVID. Bagaimana mungkin kita boleh pergi buat jajaran baru? Bila jajaran baru itu? Bulan 8. Bila diumumkan? Anwar Ibrahim umum bulan 8, bulan 9. Saya diminta oleh Tansi Muhyiddin mengeluarkan kenyataan bersama SU-SU Parti Komponen dalam kerajaan PN. Menafikan yang Anwar claim dia ada number, kita kata itu adalah bohong sebab semua ahli parlimen 114 intact bersama kerajaan. Saya minta izin dengan presiden nak keluarkan kenyataan. Zahid larang. Saya buka lah cerita ni nak membetulkan sejarah. Sebab tu saya pilih datang ke Melaka ni. Sebab negeri yang jatuh di Melaka lah. Kesultanan mula Melaka, dan kesultanan yang tamak awal pun Melaka Apabila itu berlaku Tuan-tuan Habis Pilihan Raya Sabah Waktu di Sabah Berlaku satu peristiwa pelik Kita masuk Pilihan Raya bersama dengan bersatu Manifesto UMNO Pimpin dan buat manifesto 16 bulan September Nak lancar Hari nak lancar, Presiden UMNO kata... ...jangan siapa-siapa pergi melancar manifesto. seorang sahaja pergi. Anwar Musa seorang sahaja pergi. Tak pelik tuan-tuan. Nak pilihan raya, nak mengundi beberapa hari saja lagi... ...manifesto kita lancar, manifesto kita buat... ...tiba-tiba arahan Presiden, jangan siapa-siapa attend... ...pelancaran manifesto di Sabah. Waktu itu juga kita atur ceramah-ceramah grand finale... Pemimpin-pemimpin parti. Kita atur, Presiden UMNO tak nak pergi. Saya sebagai seorang agung dan pengendali pilihan raya, confused apa benda berlaku ni. Takkan nak bergaduh masa pilihan raya, nak bergaduhkan apa? Rupa-rupanya sudah ada ikatan dan perjanjian dengan Anwar Ibrahim ketika itu. Sebenarnya kalau tanya saya, secara tak langsung, Presiden UMNO mensabotaj UMNO dalam pilihan raya di Sabah. Saya ulang. Takut ada orang terlepas dengar tadi live. Saya ulang. Pada saya, Presiden UMNO secara tidak langsung mensabotaj pilihan raya di Sabah. Kerana dia beri umpan kepada Anwar Ibrahim yang juga sedang bertanding dalam pilihan raya. Anwar Ibrahim istihad dia cukup nombor. Zahid pula mengesahkan mungkin ada orang UMNO sokong Anwar Ibrahim. Dia kata dia tak boleh buat apa-apa juga pada 16 hari bulan dia keluarkan statement itu dan dia tidak bagi full commitment kepada jentera pilihan raya bersama di Sabah maka pada saya itu satu perbuatan yang aneh tapi semua orang tak faham lagi ketika itu dan elok kita put on record di situlah bermulanya perancangan jajaran baru ni cerita kajian ini naik kerana ni kajian yang di Pertuan Agong dan sebagainya itu, cerita yang UMNO buat. Cuba nak letak atas Sri Paduka Baginda Pertuan Agong. Tuan ku tak ada salah dalam bab ini. Ini adalah manipulasi pemimpin-pemimpin politik yang menjadikan haru biru begitu. Apa lagi bukti? Ini oleh kerana live, saya kena bagi bukti yang cukup supaya orang boleh chat. Saya bagi dengan tarikh-tarikhnya sekali tadi. Apa lagi bukti? Dua minggu selepas pilihan raya Sabah, tiba-tiba Anwar Ibrahim diterima mengadap. Pada 11 hari bulan 10, apabila Anwar Ibrahim mengadap pada 13 hari bulan, kata silap lebih kurang tarikh itu, satu surat bertarikh 11 hari bulan 10, diserahkan kepada Istana Negara. Dan surat itu Ya surat Presiden AMNO sign hitam putih sokong Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri. Maka yang kata Anwar Ibrahim sebelum pilihan raya Sabah kata dia cukup bilangan. Rupanya inilah benda yang menyebabkan dia kata dia cukup bilangan. Kenapa? Zahid kata AMNO sokong Anwar jadi Perdana Menteri. Di tengah-tengah orang AMNO sedang berwirit panjang. No Anwar, no DAP, presidennya sudah sign. Yes, Anwar. Yes, DAP. Bila? 11 hari bulan 10 tahun 2020. Pilihan raya umum bila? 2022. Dua tahun sebelumnya dah ada muafakat dan telah turun tanda tangan hitam putih. Yang menyebabkan saya tersepit sebagai sosagol. Orang dilantik, patutnya kena ikut saja apa yang Presiden buat. Tapi saya juga orang politik. Saya ada pegangan, ada dasar perjuangan saya. Saya tidak boleh menerima hakikat... ...kita boleh buat kerajaan sesama orang Melayu, Bumi Putera Islam... ...kenapa harus berpecah sesama Islam... ...mengangkat DAP menjadi kerajaan. Saya tidak anti DAP. Kalau DAP ada nombor, silalah. Soalnya DAP kalau tidak... ...karena ada orang Melayu dan orang Islam mengangkat mereka... Sampai kiamat dia tak boleh jadi kerajaan dalam negara Malaysia ini. Dia tidak boleh laksanakan ideologi dia. Ideologi DAP seperti mana dia tulis dalam perlembagaan dia. Dia memperjuangkan sosialis, liberal sosialis. Kenapa kita menentang DAP? Bukan kerana namanya DAP. Bukan kerana majoriti DAP diwakili oleh satu kaum. Tetapi Wujudnya di EPI adalah suatu cabaran kepada asas-asas kemerdekaan dan perlembagaan yang dibina bersama oleh perjuangan orang Melayu, Bumi Putra, termasuk UMNO dan PAS dan dipahat dalam perlembagaan. Apa yang ada dalam perlembagaan, itu bukan hanya hasil perjuangan UMNO. Yang menghantar representasi kepada Lord Reid termasuk juga PAS dalam tahun 56 yang memperjuangkan soal kerakyatan AMNO PAS MCA MIC yang nak meletakkan Islam sebagai agama persekutuan adalah kerana tuntutan daripada PAS dan AMNO yang akhirnya dipersetujui oleh MCA dan MIC representasi kepada Suruhanjaya Lotrik setelah merdeka waktu merdeka DAP tak ada yang memerhatikan kemerdekaan itu Lee Kuan Yew. Lee Kuan Yew tidak suka pada cara Tengku Abdul Rahman. Tapi dia tidak merdeka. Dia nak ambil syokkat untuk merdeka, dia minta untuk merdeka melalui Malaysia 63. Waktu itu PAP baru mengambil alih Singapura daripada Parti Boroh Dengan ideologi dia dengan dokongan fahaman-fahaman tertentu di Singapura. Dan apabila dia masuk menjadi anggota kepada Malaysia tahun 63, pertama kali dia masuk pilihan raya, Devan Nair menang di Baksa, Chen Mahi menang di Seremban, dan berkempen mula menjual, memasarkan ideologi cara DAP. Yang bertentangan dengan ideologi Yang telah kita pahat kejap Dalam perlembagaan Datanglah gagasan Malaysian-Malaysianya Datanglah fahaman-fahaman Liberal sosialisnya Yang pada Hemat Abdul Rahman Merbahaya bagi politik Berbagai kaum di Malaysia Lalu lepas sekali pilihan raya Usul dibawa dalam parlimen Keluarkan Singapura Potong, biarlah hilang ibu kaki Sebelum hilang betis Sanggup hilang Singapura. Kenapa? Kerana ideologi yang dibawa oleh parti DAP ketika PAP ketika itu, ideologi Lee Kuan Yew sangat tidak cocok dengan negara kita ini. Yang kita bina kemerdekaannya dengan air mata dan keringat. Sanggup kita keluarkan Singapura. Tapi Lee Kuan Yew lebih bijak lagi, pandang jauh. Dia membuat political infiltration kepada sistem politik Malaysia lalu memerintahkan Lim Kee Siang, sesuatu kerja yang muda pada ketika itu, bersama Devan Naya, tubuhkan DAP. Anak jati kepada PAP. Ideologinya, ideologi yang sama yang nak dibawa oleh Lee Kuan Yew sewaktu dia berada dalam Malaysia. Kita menentang kerana itu. Kebetulan dia ramai penyokong-penyokong daripada satu kaum, itu kebetulan kerana benda yang dia bawa lunak kepada satu kaum tertentu tanpa menyebut kaum mana. Maka jadilah politik resis tadi ni. Politik resis ini dibawa oleh DAP. Bila kita sebut 3R. Tapi ini reality Label ini cuba nak ditebalikkan. Nak diletakkan kepada PAS ataupun UMNO. Tuan-tuan, Kalaulah kita ni orang Melayu ni racist. Negara ini tak menjadi negara berbagai kaum. Negara ini dulu negara orang Melayu. Tetapi akhirnya menjadi berbagai kaum sebab apa tuan-tuan? Sebab orang Melayu waktu itu sudah mengganut agama Islam. Dalam sejarah dunia ini, bila orang itu berpegang pada Islam, otomatik dia tak jadi rasis. Kenapa? Kerana Islam mengajar manusia supaya jangan bersifat perkauman haram. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laisa minna man da'a ila asabiyah." Berat tu. "Laisa minna man da'a ila asabiyah." Berat. Tidak daripada golongan aku barang siapa yang berjuang atas dasar perkauman. Berat. Walaisa minna man mata ala asbia, bukan pada golongan aku siapa yang mati kerana asbia. Walaisa minna man qatala ala asbia, bukan golongan aku mana siapa berperang atas nama Tiga rangkap yang keras yang menjadikan orang Islam tak boleh jadi perkauman. Jadi kita menentang DAP bukan soal Cina Orang Melayu, orang Malaysia sebelum ada DAP dah lama lah terima Cina. Betul tak? Melaka adalah yang jadi saksi. Yang mula berkawan dengan Cina, terima Cina, Hang Lipo lah apa semua. Saya orang kata Hang Tuah tu pun Cina. Wallahualam. Sama ada Cina tertiru nama Cina. Wallahualam. Tapi Melaka lah yang jadi saksi tidak ada perkahwinan waktu Islam memerintah Melaka. Dan bila kita merdeka, kita terima berbagai kau sebab sebab kita Islam. Di mana perkahwinannya? Tidak ada perkahwinan. Tapi kita menentang DAP ini kerana ideologi DAP itu. Yang bercanggah dengan falsafah politik yang kita bina untuk negara kita. Yang hari ini sedang disucikan oleh UMNO. Sebab DAP itu bijak, pandai. Jadi bila buat jajaran baru, panjang jadi ceramah saya ini. Empat jam ini tunggu, nak habis ini. Buat pendek, takut silap faham. Nanti orang dakwa pula. Musim sekarang ni dakwa je Ya? Yang jadi masalah, jajaran baru, bagi saya, saya cerita ni bagi saya, saya tolak. Bukan saya perkauman terhadap DAP. Tapi pada saya, orang kaum apapun akan hidup aman damai. Tetapi bagi sebuah negara yang orang Islam majoriti, Bumi Putra ada majoriti, Melayu jadi Bumi majoriti, kita kena ambil jawab, tanggungjawab memimpin dan memerintah. Kelompok trust. Kelompok Indo bukan saja di Malaysia, hatta di Saudi pun. Kalau kelompok Indo nya Quraisy, Quraisy memimpin. Kelompok majoriti yang menjadi tunjang. Kalau nak perpaduan, perpaduan mesti bermula dengan perpaduan kelompok majoriti. Jangan perpaduan dengan memecah belahkan majoriti, minoriti jadi majoriti. Itu perpaduan yang tidak akan kekal lama. Jadi kita menolak DAP. Kita menolak DAP, menolak Anwar Ibrahim waktu itu, UMNO menolak. Bukan kerana soal pribadi, soal ideologi yang dibawa. Kerana parti PKR yang dibawa oleh Anwar dilihat sebagai liberalis. Sebahagiannya menjadi pluralis. Dan list-list yang lain termasuk bagai-bagai iblis. Bukan tolak kerana dianya Anwar. Apa salahnya Anwar? Itu Anwar Ibrahim. Ini Anwar Musa. Anwar juga. Bukan tolak kerana nama Anwar. Dia dulu Amno, Saya pun Amno. Tapi Amno kata no Anwar, no DAP. Berdasarkan kepada ideologi yang dibawa itu yang ditolak. Jadi tiba-tiba bila ditandatangani secara hitam putih sokong Anwar, sokong DAP buat kerajaan. Saya tersepit lah tuan-tuan. Saya depan Tok Guru, Mohidin tanya. Atau rumah Tansi Mohidin. Betul ke you sokong Anwar? Eh tak, wallahi wa billahi tak. Tansi Mohidin buat keluar surat depan-depan Tok Guru Haji Hadi, Satu malam. Tunjuk ini apa? Terkejut tengok surat dia kepada Agong, saya sokong Anwar depan tu guru depan tasi Muhyiddin dia kata tidak tiba-tiba kantoi tengah malam tu juga cari saya pukul 12.30 tengah malam berjumpa rumah Datuk C Ismail Sabri tanya apa cerita benda yang berlaku ni maka di situ lagi saya tuan-tuan saya tak dapat nak patuh pada presiden saya saya cuba nak betulkan naikah cerita akhirnya surat yang Nabi Ibrahim Agung tadi tak laku. Kerana kami ahli-ahli parlimen tak mengesahkan. Yang kata ahli parlimen sokong Anwar Sokong DAP. Banyak yang tarik semula, nyatakan tidak. Nohuma Umar yang diajak, apa tu, um, ni pasir salak. Ramai lagi lah, Nazri Aziz. Yang dimasukkan dalam selanjutnya 15 tu. Akhirnya buat pendirian, tidak. Kalau ada DAP, kita tak sokong. Jadi surat tu tak dipakai. Tak jatuhlah kerajaan. Tak dapatlah buat jajaran baru. Pada tahun 2020. Beberapa bulan kemudian. Selepas pada itu. Ismail Sabri yang dilantik jadi. Timbalan Perdana Menteri. Tidak Zahid Hamidi. Cerita di belakang tu panjang. Saya kena buat buku. Macam mana Ismail Sabri dapat jadi. Timbalan Perdana Menteri. Bukan UMNO nak. Presiden UMNO tak nak. Kami di kalangan rakan-rakan kami yang merundingkan supaya angkat Ismail Sabri jadi Perdana Menteri. Jadi timbalan Perdana Menteri. Ya? Dah ada berlaku tarik tali lah. Awal ah, itu dah mula timbul lah tu. Geng Putrajaya, geng PWTC. Betul. Dah ada tarik tali. Kadang sebagian nak pergi pada jajaran baru. Sebagian nak kekal bersama PAS dengan bersatu. Yang saya ni dilabelkan orang pro bersatu dan pro PAS. Sebab saya tak tuan-tuan. Kalau kita jadi menteri, Mujidin jadi Perdana Menteri, bolehkah jadi menteri nak tikan Perdana Menteri kerja kita? Tak boleh. Dan kita dah sign surat hitam putih nak bekerjasama dengan PAS di bawah muafakat nasional. Takkan kita nak lanjak PAS? Sedangkan kita tulis, kita sign Wallahi wa billahi wa tallahi Kalau ada percanggahan pendapat lagi di antara UMNO dan PAS Hendaklah kembali kepada Al-Quran dan Sunnah saya masih ingat Zahid panggil saya Zahid panggil saya Setelah lagi jumpa dengan Mursidul Ampas Tok Gua Hashim Jasin Tok Gua Hashim Jasin Minta ditulis Dalam MOU UMNO dengan Tambah satu ayat Malam besok nak baca Malam tu baiki ayat Tambah Ikrar UMNO dan Pah, Kalau bercanggah lagi pendapat Hendaklah terlebih dahulu Rujuk kepada Al-Quran dan Sunnah Habis bercanggah, pergi buat jajaran baru. Runding ke tidak dengan PAS? Nak angkat DAP jadi kerajaan. Rujuk ke tidak pada Quran dan Sunnah? Kamu berjanji. Saya tukang baca. Dengan menggunakan kalimah Wallahi wa billahi wa tallahi. Pada saya wajib patuh pada perjanjian yang telah kita sign. Kenapa tak runding dengan PAS? Jadi saya dah ikut mana satu? Saya dah ikut presiden yang saya tahu sedang maneuver kerana kepentingan pribadi dan kebendaan. Ini tajuknya pribadi dan kebendaan tadi. Panjang tu. Kalau reka-reka nanti banyak orang silap faham nanti. Jadi akhirnya tak berjaya. Dengan cara beri surat pada agung, Duduk berapa bulan buat lagi. Cara mana? Cara seorang-seorang ahli parlimen tarik sokongan pada Perdana Menteri. Jatuh Tansi Muhyiddin. Siapa yang jatuh? Kerajaan. Kerajaan siapa? Kerajaan kita sendiri. UMNO dalam tu. PAH dalam tu. Kita duduk dalam kerajaan. Kita jatuh. Siapa yang jatuh kan? Kawan-kawan kita dalam UMNO. Yang follow presiden. Jatuhkan kita. Yang duduk dalam kerajaan. Tak kepelik. Baru 10 bulan umur muafakat orang Melayu dan Islam. Kita dah boleh buat kerja macam ni. Menjatuhkan kerajaan yang kita bina sendiri tempat orang Melayu nak bergantung harap, nak tengok ada kepulihan terhadap politik orang Melayu dan orang Islam. Tanggungjawab yang ada depan kita sangat besar. Walaupun waktu tu kita tak dapat nak buat sepenuhnya Kerana kita diuji dengan wabak COVID COVID belum selesai PKP belum selesai Kita boleh godam sama-sama sendiri Maka tuan-tuan tahu waktu itu apa rancangannya Waktu tu ada orang pergi mengadap kuli kata nak angkat kuli jadi Perdana Menteri. Tu yang kuli shock Cita sebenarnya tak diterangkan rancangan nak mengangkat Anwar kali kedua. Bila kami dapat tahu Itulah lah rikah ceritanya kami berunding akad Ismail Sabri jadi Perdana Menteri. Detail tak saya cerita lah. Takut panjang sangat. Cuma hari ini saya mengistiharkan lah. Memang awalannya UMNO tidak nak Ismail Sabri jadi Perdana Menteri kami sebahagian daripada pimpinan UMNO fikirkan keutamaan nak selamatkan negara. Keutamaan tak nak ada bubar parlimen. Tak boleh buat pilihan raya. Covid sedang menular. Kita tahu betapa beratnya tanggungan Covid waktu itu. Kita perlu jaga dulu kestabilan kerajaan. Kita pujuk Tansi Muhyiddin, pass the baton bagi pada UMNO. Walaupun UMNO pecat Muhyiddin, Mohidin bagi baton kepada UMNO. Lalu Mahathir Sabri jadi Perdana Menteri. Panjanglah cerita sampai ke bawah ke dalam majlis tertinggi dan sebagainya. Yang membantu Mahathir Sabri jadi Perdana Menteri termasuk Najib. Saya, orang yang pergi berunding dengan Najib atas rumah Tengku Adnan Mansur. Takut saya tak tahu, saya beritahu lah. Atau orang yang membantu Mahathir Sabri jadi Perdana Menteri berunding atas rumah Tengku Adnan tiga round, terlibatlah saya Hamzah, dan beberapa orang pemimpin dalam kerajaan supaya Muhyiddin terima cadangan pas the baton jangan bubar parlimen maka beri Datuk Ismail Sabri menyambung dengan kerajaan keluarga Malaysia kerajaan pimpinan Datuk Ismail Sabri diterima baik oleh semua parti politik termasuk yang DAP pun mendapat layanan baik di bawah kerajaan keluarga Malaysia yang sign CSA dan sebagainya. Utamakan dulu kesejahteraan negara. Jadi yang saya nak tekankan di sini, manuver ini bukan soal bangsa, bukan soal agama, manuvering kerana agenda pribadi. Tak bertindak jujur pada rakan dan kawan. Bersilat, tak terangkan kepada PAS kenapa buat begitu. Tapi tikam daripada belakang. Depan Peribun Agung UMNO, no Anwar, no DAP. Di belakang, runding dengan Anwar, runding dengan DAP. Sampailah ke pekat pujuk Ismail Sabri, supaya bubar cepat-cepat. Rekah cerita, Ismail Sabri kena tipu. Digulak-gulakan dengan poster boy, poster boy, poster boy, dia pun bubar. Dia ingat bila bubar, dia ingat dia jadi Perdana Menteri. Dia tak tahu orang dah merancang. Bubar, nak jatuhkan dia. Cara nak jatuhkan dia. Semua menteri-menteri dia dibuang. Maksud saya Itu dah dirancang Jadi Lepas pilihan raya Rakyat tak salah Rakyat bagi 127 kursi Kepada komponen Kerajaan keluarga Malaysia PN dapat 74 Sabah dapat 23 Sarawak dapat 23 UMNO dapat 30 Capo tiga ni, Parti Bumi Putera, Parti Orang Melayu, Parti Orang Islam, Capo tiga tu, 127 kursi. Boleh buat kerajaan selepas PRU 15. Tak salah rakyat. Rakyat tidak beri mandate kepada PKR. Rakyat tak beri mandate kepada PH. Rakyat tak beri mandate kepada DAP. Mereka tidak boleh jadi kerajaan. 127 ada dengan Kerajaan keluarga Malaysia yang bubar sebelum pilihan raya. Tapi kerajaan itu tak dapat nak dibentuk semula. Kursi cukup. 127. Campur BN, campur PN, campur, campur GPS. Cukup tidak? Cukup. Kenapa tak boleh buat kerajaan? Sebab UMNO larikan. Siapa yang larikan? Ahli Parlimen UMNO? Tidak. Presiden yang larikan. Ini yang bergaduh soal 115 pula ni. Dia bincang 115 ini betul ke tidak? SD 115. Saya tahu usah lain itu tu sebab... Sudah ada dalam penyiasatan polis. Nanti saya pula... Kena pula lepas badan ini. Rekasnya tuan-tuan... Kerana agenda pribadi... Runtuhlah perjuangan. Maka rakyat tak suka... Datang pihak raya negeri... Rakyat bantai habis-habisan. Jadilah apa yang jadi. Jadi UMNO... Hilang beberapa negeri. Waktu pilihan raya umum, kat Melaka, tuan-tuan, PAS pun sudah boleh menang. Cuma satu peringatan kepada Perikatan Nasional dan PAS. Jangan anggapkan Perikatan Nasional menang kerana rakyat sokong Perikatan Nasional dah. Belum. Rakyat lebih kena marah kepada UMNO undi sebahagiannya. Sebahagiannya penyokong Tulen. Sebahagiannya kerana marah pada AMNO dia undi PN. Maka bila PN menang banyak, peringatan pada PN, jangan sombong dan jangan lalai. Kalau tidak, sejarah Nenggiri akan berulang berkali-kali. Apa berlaku di Nenggiri? Kita kata walaupun pas kuat, biarlah bersatu bagi calon. Minta maaf saya sebut ni Ramai bila saya pergi Nak mulakan kerja Turun jumpa pemimpin-pemimpin PAS Macam perlu datang Tak mahu Teorinya Nampak macam betul Kerana PAS kuat Kenapa nak bagi pada bersatu Tuan-tuan Kalau nak duit RM1, Kalau kita ada 95 sen Kurang 5 sen tak jadi RM1. Mana besar 95 sen dengan 5 sen Memang besar 95 sen Tapi kayak 95 sen Tak ada 5 sen Tak jadi 1 ringgit Memanglah PAS lebih kuat daripada Bersatu Minta maaf Tunggu Tapi kalau PAS pula ambil penderian Nak bergerak sendiri PAS tak dapat 1 ringgit Kekal dengan 95 sen Dinenggiri kerana kuat perebutan. Akhirnya, kita diperanjat dengan pendirian akhirnya. Kononnya calon bersatu, ambil pada orang PAS. Saya sebagai pengarah penyaya, pengarah operasi, mewakili PAS, happy lah. Selesai masalah saya dengan pemimpin PAS. Senang kerja. Tapi apa jadi? Akhirnya, PAS hanya dapat undi PAS. Yang bersatu tak dapat. Yang nak tarik daripada UMNO pun tak dapat. Kalau nak memikat burung, denoknya kena daripada burung yang sama. Petua nak memikat burung, kena ambil burung yang sama. Kena ambil burung puyuh, denok dalam sangka ini, Indo ni, kena ambil puyuh. Jangan nak memikat burung, dalam sangka ini, musang. Maka, Penyokong-penyokong AMNO -penyokong yang mula berput saya kata tadi kerana hilang keyakinan kepada perjuangan AMNO yang terlalu kuat pada soal kebendaan dan peribadi tadi sekarang ini duduk di keawang-awangan. Kalau tidak ada kaedah yang meyakinkan mereka, mereka boleh pindah balik. Di negeri pindah balik. reverse the tides. dan di sinilah masuk tajuk yang yang berhormat kupas tadi. Elok di follow up lagi. Way forward ni apa? Yakni, kalau tadi saya kata, yang 40 tahun dulu saya kata, UMNO akan hilang kekuatan apabila perjuangan mementingkan kebendaan dan tidak mementingkan asas dan dasar perjuangan. Akhirnya duit banyak, kuasa banyak, ahli banyak, cawangan banyak pun tetap kalah. Tak disokong oleh rakyat. Maka PAS tolong jangan ulang kesilapan yang sama. Tolong jangan ulang kesilapan yang sama. Orang tanya saya, kenapa masuk PAS? Memang betul, PAS tak pernah ajak saya masuk PAS. Dan saya pun tahu PAS tak berani nak ajak saya. Sebab saya tak paling kuat lawan PAS. Arma untuk guru jadi menteri besar, saya ketua pemanggang. Saya bukan setakat pegang jawatan parti yang besar. Tukar syarah pun saya, tukar terbe pun saya, calon pun saya, menteri pun saya. Memanglah orang takut dengan saya. Jadi PAS tak berani nak ajak. Walaupun ada Alipah mendoakan saya masuk. Masuk cerita tadilah pelajar di Mesir itu cerita betul tahun 90. Waktu BN bau jatuh di Kelantan. Ya, saya pergilah ke Mesir jumpa pelajar-pelajar Kelantan, bertemu dialog apa semua habis dialog tutup majlis. Jadi seorang budak bangun baca doa. Saya pun ambil lah doa dia baca. Amin, amin, relax, amin. Lah tu terkejut. Ya Allah, ya Tuhan aku. Ini berdoa padamu agar bukalah pintu hati. Dan si Anwar Musa ini supaya satu hari masuk PAH. Hai. saya sebab dia student. Bukan parti politik ni di Mesir. Rupanya di Besir pun ramai PAH. Dah kepentingan dia pula yang baca doa. Tak apalah. Wa makaru wa makar Allah. Wallahu khairul makirin. Tapi yang pastinya saya buat pendirian saya sendiri. Nak menjertai PAH. Saya tanya sebab apa? Sebab saya kata kalau lah saya ni diibaratkan sebagai sebijik permata. Katakanlah kalau saya sebijik permata, saya nak ikat pada jari yang mana permata tu jadi berharga. Nak ikat suasa, nak ikat emas, nak ikat perak, nak ikat platinum. Permata yang sama. Dia lebih berharga letak di mana? Saya fikir kalau saya letak pada bersatu, banyak orang boleh buat apa yang saya boleh buat pada bersatu Orang lain boleh buat Jadi tak ada value add kepada bersatu Walaupun saya kawan-kawan yang amat rapat Tan Sri Muhyiddin jiran Duduk satu perumahan Masjid yang sama Sama-sama dalam pemuda Sama-sama dalam kabinet dan sebagainya Dan dia ajak saya Tapi saya, saya suka rela Saya kata Tak banyak yang saya boleh bantu bersatu Dan kawan-kawan lain dah ramai dan akhirnya dengan tak minta Saya buat pendirian saya Saya rasa saya ni kalau duduk pada PAS Saya rasa ada paedah lebih sikit pada PAS Sekurang-kurangnya Ramai yang pakai kopiah Saya pakai songkok Menambah kepelbagaian Saya dijemput berucap di convention PAS Sabah Saya bangun pagi Saya buka almari Saya bawa tiga set pakaian satu set jubah Siap dengan kupiah semua Memang saya selalu pakai jubah Lalu orang UMNO kata Oh siapa sopah? Pakai jubah semua Eh Cuba tengok balik Saya punya gambar-gambar ni Dah lama lah Dalam UMNO dulu pun pakai jubah juga Tapi tidaklah pakai jubah semua-semua Saya buka almari Hari di Sabah Saya ada bawa jubah Hari itu pun Hari Jumaat dan hari Sabtu Bawa jubah Lepas tu saya bawa juga baju Melayu Patut saya bawa set baju baju moden Louis Vuitton. Kan saya ni orang panggil Anwar LV. Tak ada hal lah. Ya. Ada kawan kat Melaka tu. saya pencet saya baca balik oh LV disahkan oleh muslimat harganya 90000. Tengok tengok fake punya letter. Itu. Ha. Ah tu tak pernah sabar. Saya hafal harga LV ni. Ada duit beli pakai. Tak ada hal. Ya. Kalau siapa ada duit. Mampu beli kereta besar. Beli. Nabi pun kalau ada untai yang baik. Dia ambil untai yang paling baik. Dengan syarat mampu. Jangan curi duit rakyat pergi beli. Jangan. Ambil duit rasuah pergi beli. Jangan. Tapi kalau setakat anak menantu beli bagi pakai. Dia kata papa. Kita tahu papa suka brand apa. So tiap, -tiap kali birthday saya. Sembilan anak dan menantu. Saya akan dapat hadiah. Dia tahu dah. Kalau nak buat saya happy Belilah brand LV Tok Guru Tapi LV Tok Guru jangan pakai Biar saya je pakai Saya tak ada nak sembunyi-sembunyi Tok Guru tak ada-tak ada nak minta maaf Orang nak gelar sindir saya Silalah Saya dah masak dah kena sindir ni Hari ah, ni pun Tok Guru Kasut saya Kasut LV Ay, ah, Ori ke golok Itu jangan tanya Sebab Dah banyak-banyak pakai Kita campur-campur Ada yang ori Satu ori Dua ciplak. Ada orang kata saya pakai jaket pergi Ipoh Asli. Wah. Harganya RM13,000. InsyaAllah saya baru beli. 100 100 lagi nak bagi dengan kawan-kawan. Siapa nak rain jaket LV macam pergi Ipoh Orang Asli datang jumpa saya. InsyaAllah lagi. Rupa dah tajuk kat mana ni live ni. Tak apa, relax ya tuan-tuan Balik cerita tadi ni. Kalau kerana Perjuangan soal personal dan kebendaan itu dia tak akan ada kekuatan. Akhirnya balik kepada pas tadi, ya baju konvensyen tadi. Jadi ada baju yang tidak jubah, tidak baju Melayu dan baju LV. Saya pilih pakai baju yang LV untuk buat ucapan ucap utama di Sabah. Maksud kata apa? Pada saya. Minta maaf ya. Jangan tersinggung. Bagi saya, PAS tak boleh selama-lamanya jangan jalan berdipati orang berkupiah. Nah, ini nak masuk tajuk roadmap ke Seri Negeri. Yang dibentang oleh YB tadi ni, tuan-tuan takkan sampai ke Seri Negeri. Minta maaf, kasar sikit ni. Takkan sampai kepada Seri Negeri. Kecuali ada beberapa perkara yang saya nak tambah kepada yang dicadang tadi. Ya. Tidak dinafikan. Kekuatan yang ada pada PAS melebihi apa yang ada pada AMNO. Tapi apabila AMNO mereport itu ada satu kelompongan. Kelompongan ini secara sementara undi duduk pada PN dan unduk pada PAS. Teori saya saya kata itu tidak kekal. Minta maaf. Saya tak boleh berucap untuk menyeronokkan pas saja. Kalau betul, betul, tak betul, tak betul. Ini pandangan saya yang duduk lama di luar pas. Ya? Saya kata, UMNO ada keupayaan to rebound. Dia boleh rebound. Orang Melayu, orang Islam, very short memory and very forgiving. Dulu marah-marah-marah orang marah, NDB. Marah, Sekarang dia tak marah ada orang NDB. Ramai orang Melayu suka kalau Najib dibebaskan. Termasuk saya lah. Itu terang kita kata. Ya? Sekarang ini, dalam PAS, dapat kursi termasuk di Melaka, tidak kekal. Tidak kekal. Kecuali, PAS kena bertanya diri PAS, adakah PAS telah bersiap sedia? untuk mengambil alih peranan UMNO. Orang tinggalkan UMNO, UMNO down. Sementara dia protes, dia letak pada PN, dia letak pada PAS. Kekal ke tidak? Saya kata tidak. Untuk nak kekal, adakah PAS sudah mempunyai syarat-syarat yang cukup untuk menggantikan UMNO? Pada pilihan saya, belum belum kalau pas bawa cara pas yang biasa saja pas tak boleh memerintah melaka lebih-lebih lagi melaka pas mungkin boleh mengekalkan SG4 itu pun belum tahu tapi nak ambil negeri-negeri lain dengan formula ala Kelantan Terengganu formula itu tidak boleh dipakai di Melaka Politik Malaysia, geopolitik terbagi kepada empat zon. Empat karakteristik. Negeri-negeri Melayu di utara yang penduduk Islamnya 80% ke atas. Negeri-negeri di tengah, negeri-negeri yang bercampur-campur penduduknya yang penduduk Melayu kurang daripada 70%. Kemudian negeri di selatan, negeri yang tradisinya amno seperti Johor. Kemudian Sabah dan Sarawak yang mempunyai sistem nilai yang sangat berbeza dengan kita di sini. Kalau PAS gunakan one size fit all, you are not going to succeed. Sabah, PAS ke Sabah lebih awal daripada UMNO. PAS pergi ke Sabah tahun 86. UMNO pergi ke Sabah tahun 1990. Pas 4 tahun lebih awal pergi ke Sabah. Sekarang dah 38 tahun pas berada di Sabah. Berapa kursi pas dapat di Sabah? Kosong. Ada satu kursi adun dilantik. 38 tahun pas di Sabah. Tak dapat satu kursi pun. Sebab politik di Sabah kena disesuaikan dengan keadaan di Sabah. Jangan bawa template Kelantan ke Sabah. Sebab realiti politik berbeza. Supaya juga Melaka. Jangan copy and paste formula yang sesuai di utara. Untuk Pahang, Selangor, Melaka, Negeri Sembilan, Perak. Perlu ada perbedaannya. Kalau nak turun ke Johor, lain lagi bangsa Johor walaupun sama-sama Melayu tapi sangat berbeza. Keadaan di Johor. Jadi pas di Johor dengan pas Melaka tak sama. Pendekatannya. Apa dia? Secara ringkas, secara kasar dulu. Yang saya nampak ya, yang boleh kita kongsi, tak boleh kongsi lebih-lebih sebab live. Nanti bocor kepada AMNO pula. Ya, saya kata kekuatan PAS yang sangat besar secara umum. Berbanding dengan UMNO yang bersifat kebendaan. Tapi falsafah dan dasarnya makin menipis, makin menipis, makin menipis. Panggil seorang ketua cawangan UMNO. Nak suruh dia bersyarah dasar UMNO. Dia tak boleh bersyarah. Panggil seorang ketua pemuda. Naik pentas. Suruh hurai falsafah perjuangan UMNO. Dia tak boleh hurai. Dia sampai ke peringkat itu. Sebab apa? Dalam UMNO tak ada tarbiah tak ada dakwah, dia hanya siasat. Banyak, dia jadi ketua cawangan, 15 tahun, 20 tahun. So, dia bangun, hurai, nak sarah tentang UMNO. Apa dia dasar UMNO. Sebab tu akhirnya, dia tak tahu dasar ke mana. Antara DAP dengan PAH pun dia tak boleh bezakan. Sebab dia tak ada asas. Jadi, kelebihan yang ada pada PAS yang saya nampak, PAS parti yang sangat aktif. Terkejut saya. Dalam kereta tadi pun saya beritahu kepada pembantu saya. Kata oh, ayah ngah ni penat dah. Rasa nak rehat dah. Sekarang duduk dalam pah ni letih. Dalam UMNO dulu tak letih. Pertama UMNO dulu kalau bergerak ada peruntukan. Duit disediakan. Datang macam lepah ya. Tadi pun dengan kutip remor saya dah risau dah. Terlupa dompet dah tadi. Majlis PAH ni, kita kena bagi duit. Bukan dia bagi duit kat kita. Tapi itulah satu benda yang bagus. Budaya, dibudayakan menyumbang, berkhidmat, infak. Ya? Dalam UMNO tak ada. Dan kami dalam UMNO dulu, wah, kita menyindir lepas. Ini parti Tin Milo. Kalau di Kelantan dia kata parti supik orang. Bawa beg plastik. Kita kata lamno UMNO kutip duit bagi pada rakyat. Dia kata dikutip pada rakyat. Sebab dia tak faham. Besarnya makna infak dalam perjuangan. Akhirnya semua mengagak duit saja keluar tak ada. Panjangnya di ceramah ni. Pusing sana pusing sini eh. Jadi balik pada tadi, kekuatan PAS tadi ni. Yang mengatasi AMNO, PAS ada tarbiah, dakwah dan siasat. Tetapi pemerhatian saya dalam PAS ni, tiga-tiga ni you all buat serupa je semua. Problem lah. Dari sudut politik. Problem di mana? Dia problem di peringkat siasat. Peringkat parti ni akan mengadil masalah. Benda tiga-tiga ni bagus. UMNO tak ada tarbiah. Dia buatlah kursus sekali-sekala. Dalam PAH ni, ya Allah, aktiviti. Dah lah jenah tu banyak. Semua jenah buat ke aktiviti bulanan. Ada dengan lekoknya, ada dengan konvensyennya, ada dengan apa ni yang gerakkan dia, suka relanya. Mesyarat jabatan pilihan raya-nya tiap-tiap bulan. UMNO ni dekat pilihan raya bermesyarat sangat aktif. Satu kekuatan. Ya. Tetapi, work hard, work smart. Yang saya nampak, apa jadi problem. Ini tak semestinya orang Pah boleh terima. Ya. Ini cuma pandangan untuk fikir. Ya. Takut saya tersalah. Ya. Pertama, pada saya, bila bercakap tentang tarbiyah, Fokuslah kepada ahli. Dan memang pun sedang fokus kepada ahli lah. Tadi sebut baru 2% datang usrah dan sebagainya. Pada saya, tarbiyah, aspek tarbiyah penting, mustahak. Supaya pejuang-pejuang pendukung parti ada jati diri, ada kefahaman, tak gelecoh rel. Sentiasa atas landasan yang betul, sikap yang betul. Barulah parti itu jadi kuat. Kerana parti itu kuat berdasarkan kepada... Pendukung-pendukungnya. Maka pendukung-pendukung mesti ditarbiahkan. Saya setuju. No problem. Tapi, tarbiah ahli. Jangan cuba nak tarbiah NCA. Jangan terus loncat nak tarbiah gerakan. Bukan benda tu salah. Eh, kan boleh buat. Tapi tak kena pada masa ini. Tarbiah, fokus pada ahli pada saya. Dakwah dakwah aspek yang kedua umat Islam keseluruhannya sebab orang Islam tu banyak kategori Islam itu boleh ditingkatkan lagi diperelokkan lagi tingkatkan kefahaman tingkatkan amalan tingkatkan ilmu berdakwah tetapi fokus utama dakwah di kalangan orang Islam di bawah konsep menegakkan Islam secara bijaksana. Besar maknanya menegakkan Islam secara bijaksana sebab Rasulullah menekankan soal kebijaksanaan. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati Penting sekali tapi fokus fokus pada umat Islam keseluruhnya. Apa ahli tidak ahli orang Islam pas menjadi penggerak dakwah yang paling utama. Cantik. Tapi tak usahlah dulu nak memikirkan nak dakwah yang bukan Islam. Bukan benda tu salah. Bukan benda tak betul. Betul bagus. Memang kalau benda dakwah orang bukan Islam supaya dia masuk Islam. Dari segi prioriti dakwah fokus pada orang bukan Islam. Sebab kalau terus lompat pergi orang bukan Islam. Basic pun dia tak faham. Ini dia create fear kepada PAS. Saya tanya orang asli. Kenapa tak nak pakai PAS? Dia kata kita takut dengan PAS. Sebab apa takut dengan PAS? Dia kata kita pera anjing apa semua Nanti tak boleh duduk anjing Jadi dia takut lagi kepada pak. Sebab dia belum ada kefahaman Jadi kalau kita tekam nak pergi dakwah dia Ramai lagi yang Melayu Masjid pun tak berapa pergi Tajuk pun memang tak bangun Tak kerti lagi apa itu sunat tuha Tak kerti lagi macam-macam Banyak lagi kita boleh buat kan Jadi saya sebut ni Prioriti Tidak salah nak dakwah orang bukan Islam Tapi dalam konteks politik kalau dakwah, Fokuskan kepada orang Islam. Contoh. Seorang budak Cina pakai seluar pendek di Kelantan. Lalu ditangkap. Mungkin niatnya nak dakwah. Nak dakwah Cina ni janganlah pakai seluar pendek. Tapi dari segi politik itu merosakkan. Tapi kalau dia pakai seluar pendek itu... Fatimah bin Abdul Azam, budak Melayu Islam... Eloklah ambil dia, dakwahkan dia. Itu maksud saya. Maka bila budak Cina ditangkap atau apa juga sebab musuh Islam spin. Kalau kamu ambil pas, ini jadinya. Tak boleh pakai seluar pendek dah. Dia cakap pada orang Cina, menakut-nakutkan orang Cina walaupun galakkan menutup aurat itu tak kira Cina, tak kira siapa. Orang-orang dia yang pandang tu kita. Tapi dari si prioriti dakwah pada orang Islam. Yang paling rumit bila sampai pada bab siasah. Bila sampai bab siasah inilah yang banyak termasuk dalam pembentangan tadi kita tak beri fokus. Siasah yang bagaimana? Termasuk, tadi ada tujuh yang dicadangkan oleh Wabi Bakri tadi. Ada tujuh. Tambah satu dua lagi. Melebarkan rangkaian bersama orang-orang bukan Islam. Semalam saya panggil, bukan panggil lah. Saya duduk jumpa dengan Ya Ahmad Dato' Halimah. Dua jam. Cuba menyampaikan pemikiran saya. Cuma untuk dia renung. Di bawah lajenah perpaduan lepas kena ubah image. Yakni biarlah nampak lebih terbuka dan lebih disenangi, lebih mendampingi kelompok-kelompok bukan Islam. Sebab bila datang ke zon 2, zon 3 yang orang bukan Islamnya sampai 40%, bila kita bawa saja Islam, ya dianya Kristian, kita bawa sai Islam yang dia nyembudah dia terus mengasingkan diri dia daripada pas lalu kita tak dapat nak ambil segmen itu laka sementara kita kena ada rakan-rakan lain burung yang boleh menarik burung yang sama ataupun burung yang dekat-dekat sama kerana dia takut dengan kita maka kita perlu politik tak cukup dengan ta'awun tapi kena bertakyus. Principle of coexistence mesti diperkasakan dalam PAS. Yakni oleh kerana PAS ada limitation yang tertentu. Sama ada kerana belum bersedia atau belum punya kaedah nak buat kita perlu orang lain. Sebab tu bila Tun Mahathir berucap untuk SG4 kalau tak reti nak buat, tanya. Jangan ambil pada sudut ekonomi saja. Termasuk juga di segi kaedah politik. Kalau PAS tak boleh buat, dalam nak menarik rakan-rakan yang bukan Islam, kita perlu tak use, coexist dengan orang lain yang boleh juga buat kerja tu supaya yang 95 sen tetap jadi seringgit. Ah, di sini yang payah kita rigid kita nak kena cari pendekatan yang fleksibel kita belum jumpa kaedah sebab tu saya nampak laجنة perpaduan DHPP perlu dilihat dan reinvent pendekatan agar ada jambatan-jambatan yang lebih banyak di daripada PAS dengan parti-parti yang lain supaya PAS tidak menjadi the most misunderstood political party in Malaysia PAS adalah sebuah parti yang sangat-sangat disalah mengertikan oleh rakyat. Pertama kerana orang Islam sendiri yang memburukkan pas. Walaupun yang memburukkan pas itu dia sendiri tak boleh buat kerja pas. Dia memburukkan pas kerja dakwah. Dia sendiri tak buat kerja dakwah. Tapi dia siapa? Dia Islam. Dia memburukkan alim ulama, dia baca Fatihah pun tak betul. Maka orang akan gunakan orang-orang seperti ini untuk memburukkan lagi imej PAS. Buka saja dalam Facebook. Bukan kita tak kenal. Lebih baik saya. Saya yang handle budak-budak cyber troopers. UMNO ni dulu. Tengok tulisan pun saya tahu dah siapa yang menulis. Masih orang yang sama. Dia bayar berjuta-juta dibelanjakan untuk jaga cyber troopers ni. Dalam PAS baru seru-seru-seru gitu ya. Seru saja, soru tak ada. Tapi dalam UMNO serunya kurang, serunya cukup. Lepas tu, tengah galak sekarang ni ni. Tapi bila buka tengok. Masya Allah, hamba Allah ni. Siapa engkau nak kritik Haji Hadi ni? Tok Guru Haji Hadi ni, kalau orang kenal dia secara dekat. Saya pun dulu memang sebab saya kuat lawan Tok Guru Haji Hadi. Tok Haji selama sini, dua malam orang jemput saya. Selama tempat yang sama. Ya? Tok Guru Haji Hadi dah menulis beratus-ratus buku. Faham ilmu cuba duduk tengok gunung ilmu dia. Dalam UMNO, pemimpin UMNO cakap kadang-kadang ilmu tak ada. Tengok macam mana Tuk Guru Presiden bila dia cakap dengan soal mantiknya, soal agamanya, soal pengalamannya, soal sejarahnya. Ada dia cakap benda-benda kelentuk-kelentuk kosong-kosong. Tuk Guru. Tak ada. Tapi yang malah untuk komplain pasal dia ni, yang dia sendiri pun orang kata jauh panggang dari api. Tapi ini yang digunakan untuk memburukkan PAS. Akhirnya PAS menjadi the most misunderstood religion. The most misunderstood political party. Ini perlu segera diperbaiki. PAS kena wake up dan kena segera perbaiki soal misunderstanding tentang PAS. Macam tadilah soal PAS Perkauman Payah kan nak, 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 huraikan. Baca tiga apa ni hadis tadi pun dah cukup dah. Dah boleh prove Siapa yang duduk dalam PAS, tidak ada lagi perkauman. Kalau tidak ada sokongan PAS, orang Cina tak jadi rakyat dalam negara Malaysia ni. Sebab PAS antara yang akhirnya menyokong prinsip-prinsip Joe Solai dan kemudian dia memberi kerajaan kepada orang yang kau mendatang pada waktu itu. Termasuk PAS, itu kan sokong sama. So, negara ini jadi majmuk berbagai kaum selain pada kadang UMNO, ada kadang, PAS. Kenapa? UMNO dan PAS. Dua-duanya Islam. So, Islam tidak ada perkauman. Jadi sejauh manakah PAS dapat cepat mempersiapkan diri nak mengisi kelompongan ini sebelum PRU 16. Dia dah ada, dah jinak. Mari dah duduk dekat dengan sarang. Tapi kekal ke tidak? Tidak. Tak kena gaya balik semula. Tapi untuk menggerakkan perjuangan ummah dalam negara kita, saya yakin sebab itu saya pilih perjuangan PAS yang akan menyelamatkan perjuangan bangsa Melayu dan umat Islam, UMNO sudah expired kerana kalau dia parti yang tak ada dasar perjuangan, dia kekal tak ada dasar dia. Tak, tak baru boleh nak reinvent, baru nak perkasakan dasar tidak. Dia akan terus jadi parti duduk keliling. Siapa ada dedak banyak, dia pun duduk keliling. kalau rauk banyak, dedak, dedak banyak, duduk keliling rauk. Betul tak? Dia akan bergantung pada pangkat, jawatan, kebendahan, falsafah perjuangan kosong. Apa ni bukti kosong? Kata Zahid Amidi, kita tetap akan bekerjasama dengan DAP. Kecuali DAP melanggar tiga perkara. Menyentuh tentang raja-raja kita. Menyentuh tentang bahasa kita. Menyentuh tentang agama kita. Maka, kita lalu dengar macam kau ni kuat benar dasarnya. Tapi takkanlah bodoh benda. Orang sekarang ni nak menyentuh tiga perkara ni. Dengan dia tak payah lafaz di mulut. Tak payah keluar. Dia pun tahu ada tiga R. Dia takkan kata Kita tidak setuju Islam jadi agama bagi persekutuan Memang DAP takkan kata macam tu Tapi dia buat cara lain Cara mana? Baik-baik ada undang-undang enakmen keluarga Islam Dia bagi malam dia cabar Habis bubar segala Undang-undang enakmen Islam Dulu elok-elok kita buat Arak Tak boleh diilah di sekolah Tak boleh menerma di sekolah Tak boleh meracuni fikiran budak-budak sekolah Tiba-tiba sekarang Eh Arak boleh ailan, boleh derma di sekolah. Dia tak payah katalah dia nak cabar Islam sebagai agama resmi. Tapi dia buat perlahan-lahan. Takkanlah pemimpin UMNO ni begitu bodoh tak nampak. Zaman sekarang ini. Tak payah dia kata nak kacau, ganggu, gugat orang Islam, kandungan Islam, agama persekutuan. Tapi dia buat macam mana? Dia buat program melawat gereja. Dia buat program melawat kuil. Dia tak kata cabar Islam sebagai agama persekutuan. Dia guna duit yang ada. Itu yang kita nampak. Dia tak nampak apa lagi dia buat. Benda yang bercanggah dengan Islam sebagai kedudukannya agama bagi persekutuan. Kita letak di tempat yang tinggi. Di bawah dia boleh buat. Kenapa dia buat? Sebab ideologi dia begitu. Boleh ke tidak dia buat kalau dia tak jadi kerajaan? Kalau kamu Zahid tak akan dia jadi kerajaan, dia tak boleh buat kerja ini. Bila kamu akan letak di situ, itu yang kamu nampak. Yang kamu belum nampak, yang dalam hati mereka lebih besar lagi. Tuhan dah kata dah. Betul tak tu? Ya ayuhallazina amanu. La tattaqizu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan wa duma'anitum badatil bagdha min afwahihim wama tukhfi suduruhum akhbar sampai ke akhir ayat Tuhan kata janganlah kamu ambil orang-orang yang bukan kalangan kamu jadi orang dalam orang kepercayaan sebab mereka tidak akan berhenti buat kerja yang menyusahkan kamu mereka suka apa yang membebankan bagi kamu telah jelas kebencian mereka itu daripada lidah-lidah mulut-mulut mereka Kod badatil bagda wa ma tu fi sudur apa yang ada dalam hati mereka tu lebih dahsyat lagi. Jadi hak nampak berlaku sikit-sikit tu, hak mulut-mulut keluar tu bila nak buat restoran suruh ada tanda halal, ada seorang daripada DAP dia kata ini akan membebankan pekedai-pekedai. Dia tak payah cabar soal kerudukan Islam sebagai gambar resmi yang kita cuba nak laksanakan. Tapi kenapa dia boleh buat? Sebab kamu bagi dia jadi kerajaan. Ini yang menyebabkan saya pilih. Tak apalah. Pecah-pecahlah. Tak merayu pun. Tak jatuh setitik air mata pun. Oh kenapa saya dalam pas sekarang dia kata. Oh Anwar Musa sejam masuk lepas. Dia kuat pada lepas. Dia kuat apa -apa? Dia pakai baju hijau. Dia pakai seluar hijau. Itu saya kena jawab kepada awak. Ikut aku lah peti aku. Oh dia potong yang tu dia ulang pula. Macam saya ni. Bercakap sombong. Saya cakap dalam gaya di Kelantan. Cara di Kelantan. Banyak lagi cabar hasil lain Ada oh, spin nak bagi gambaran kita ni Orang yang sombong Tidak begitu Benda ni benda dasar yang besar tuan-tuan Begitu juga soal Dia takkan cabar Raja-raja Melayu Dia takkan cabar Tapi dia boleh buat macam-macam cara Untuk menimbulkan kebencian kepada Sistem beraja Dia takkan cabar soal hak bahasa tuan-tuan dia akan buat cara lain, cara halus. Orang dah tak potong pakai kapak dan parang. Orang potong pakai pisau jilat, tuan-tuan. Bagi dia kedudukan, dia akan guna pisau jilat. Tak terabar pun lukanya. Elok nama. Hari Kebangsaan. Patut pakai satu je lah bahasa kebangsaan. Tak, tulisan Cina pun bubur. Salah ke? Tak salah. Sebab apa? Kita berbagai kaum. Kenapa? Malaysia, Malaysia. Tapi patutnya, Hari Kebangsaan. Pakai satu bahasa lah. Kenapa kita adakan satu bahasa? Dah kita memang banyak bahasa. Kalau bubur, dua tak cukup. Melayu, Cina. Betul? India nak juga. Melayu, Cina, India. Siam nak juga. Melayu, Cina, Siam. Kadazan nak juga. Melayu, India, Cina, Kadazan. Dusun nak juga. Melayu, India, Cina, Kadazan. Sikh macam mana? Jawa macam mana? Adina. Tak habislah. Oleh kerana banyak, nak satu, pakailah satu. Bahasa kebangsaan. Patut hari kemasan. Tak, kena buat juga bahasa jina. Jadi, cara tu datang, cara halus nak merosakkan apa yang telah kita bina. Jadi, siapa penyelamatnya ini, tuan-tuan? Siapa yang nak menyelamatkan soal meletakkan Islam sebagai agama persekutuan yang tunggal? Siapa yang nak menyelamatkan kedudukan kemuliaan raja-raja sebagai payung yang besar bagi umat Islam dan agama dan juga bagi negara. Siapa yang nak menyelamatkan soal bahasa yang kita perjuangkan. Siapa yang nak menyelamatkan soal tanah. Siapa yang nak menyelamatkan soal hak-hak istimewa orang Melayu. Dan juga hak-hak kaum-kaum yang lain. Siapa yang boleh menyelamatkan Allah Islam. Tapi bila sebut Islam, non-Islam akan undur ke belakang. Sebab itu pada saya, mungkin buat masa ini tak perlulah highlight like pass for all apa hal Islam for all. Dahulukan pass for all. Pass for all. Dan kita berusaha lah membuktikan pass adalah sebuah badan siasah yang sesuai pada semua zaman, pada semua keadaan. Satu-satunya parti yang tak bergantung pada akal manusia. Satu-satunya parti yang tidak berideologi. Sebab ideologi itu adalah idea manusia. Tapi pas satu-satunya parti yang berasaskan kepada the revealed knowledge. Berdasarkan kepada ilmu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan orang-orang yang berjuang di dalam pas tahap integritinya lebih tinggi, accountabilitynya lebih tinggi. Kita takut pada rasuah, kita takut pada penyelewengan, kita takut pada penyalahgunaan kuasa. Karena selain pada rakyat bertanya, kita akan jawab di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka paslah satu patu parti... yang harus sekarang ini kita mengajak orang Melayu beramai-ramai lupakanlah dulu amno lupakan yang lain bersama-sama orang Melayu umat Islam menjunjung bersama perjuangan PAS termasuklah di Melaka kalau itu berlaku insya-Allah ke Wisma Negerilah tuan-tuan sekalian. Jazakallahu khairan kasira wabillahi taufiqh wa hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.